Orange. Yellow. Blue octopus. Rhinoceros. Yellow. Yellow. Orange crab. Yahoo! Parrot. Red. Purple. Chicken. Blue sea lion. Green turtle. Green. Blue. Snail. Yahoo! Red. Yellow duck. Cow. Rat. Walrus. Dinosaur. Yahoo! Green crocodile. Polar bear. Brown horse. Yahoo! Pink flamingo. Green turtle. Rainbow color. Pink crab. Yahoo! Pink pig. Green frog. Yahoo!